Nasib jurulatih pasukan bola tampar Melaka bawah 14 tahun wanita yang menampar pemainnya baru-baru ini akan diketahui selepas mesyuarat Exco Kerajaan Negeri Rabu ini. Exco Pembangunan Belia Sukan dan Badan Bukan Kerajaan VP Shamugam berkata, walaupun Persatuan Bola Tampar Malaysia MAVA telah menggantung pelibatan jurulatih lelaki itu, Kerajaan Negeri menerusi Majlis Sukan Negeri MSN belum membuat sebarang keputusan. Katanya siasatan lanjut juga sudah dijalankan oleh jawatankuasa teknikal kejohanan tersebut sebelum video itu tular di media sosial. Saya rasa buat masa ini oleh kerana perkara ini telah diselesaikan secara baik, secara persefahaman, kita tak ada action. Tapi walau bagaimanapun, seperti saya maklumkan awal, hari Rabu selepas pos Exco, saya akan panggil coach ataupun jurulatih dan juga mereka yang berkenaan untuk tanya adakah apa-apa tindakan perlu diambil. Kalau mereka rasa mereka menerima dengan hati yang terbuka dan maafkan coach, bermakna tidak ada further action. Kalau dia kata tak ada, kami berperasaan, dan saya selaku exco yang bertanggungjawab akan melakukan yang terbaik untuk selesaikan. Dalam adab pertandingan ni kadang-kadang ni susah kita nak cakap. Kalau kita dalam kedudukan coach pun, kadang-kadang apabila kita punya pemain berada di paras yang kita rasa mereka boleh ataupun dijangkakan boleh bermain, bila paras itu jatuh, mana-mana coach pun marah. Mengulas lanjut langkah penyelesaian secara pragmatik akan diambil bagi memastikan situasi menang-menang kepada semua pihak. Beliau turut menjelaskan jurulatih berkenaan merupakan seorang yang berdedikasi selain sudah membimbing pasukannya sejak pemain masih di bangku sekolah rendah.